Alhamdulillah. Patutlah Allah bagi aku sakit sikit-sikit. Patutlah Allah bagi aku ni kejap okey, kejap tak okey, kejap lapang, kejap sempit, kejap. Sebab apa? Sebab nak sulam dalam hati kita rasa kebergantungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak lepas. Jangan fikir kita ada ilmu, kita dah terselamat. Jangan fikir, Makna jangan sampai bangga diri tuan-puan. Kalau orang tidak bangga diri, orang tawadok, dia menghayati semua yang semua doa yang dia baca. Contoh doa kunut bagi tadi. Kalau dah rasa diri alim, rasa diri macam tu macam ni, tak terasalah doa kunut tu nak dibaca dengan betul-betul. Apa dia kita baca? Allahumma hdina fi man hadait. Ya Allah ya Tuhan kami berilah hidayah kepada kami seperti mana orang-orang yang Engkau berikan hidayah. Dalam doa kunut ni tuan puan, dia seolah-olah mengajar kepada kita untuk tengok bahawa di sana ada golongan yang boleh menjadi cermin kepada kita. Yang fikir kita yang paling hebat. Ya Allah bagi aku hidayah seperti mana orang-orang yang engkau beri hidayah. Ya Allah beri aku sejahtera seperti mana orang-orang yang engkau beri sejahtera. Tak pernah kata fikir kat kita, siapa orang tu? Tak ada ke kita dah baca doa kunut berbelah-belah tahun berpuluh-puluh tahun, tak terfikirlah kita nak kaji siapa orang yang Allah maksudkan tu ya. Kan kita baca kan? Sama macam surah Al-Fatihah yang kita baca. Ihdinassiratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus siratal ladzina an'amta 'alaihim jalan orang-orang yang telah engkau berikan nikmat ke atas mereka siapa orang tu Jadi kita dah baca buat lama tuan-puan patutnya kita nak nak tahu nak kaji siapa yang orang tu kalau yang sirathal ladzina an'amta alaihim maksud dia siapa? Minan nabiyyin wal mursalin wa syuhada wa salihin. Golongan para rasul, para nabi, para syuhada, para salihin. Wa hasuna ulaika rafiqa. Ya. Jadi sama macam saya baca doa, ya Allah, bagilah kami hidayah seperti mana orang-orang yang telah Engkau berikan hidayah. Kenalah suluh golongan yang Allah dah bagi hidayah. Doa-doa ni tuan pun mengajar kita apa dia? Daripada pagi hari lagi bergantung dengan Allah. Dia ya, nak minta tolong dengan Allah dan menjadi cerminan kepada diri kita adalah orang yang terdahulu sebelum kita. Kena tengok. ya Orang terdahulu sebelum kita. Ustazah dalam perjalanan yang pergi ke Aqsa kan? Ya, Uh, Zabri Aqsa dua kali lah satu bulan tu. Tengah-tengah tu yang pergi Mekah dengan Madinah kan? Ya, pergi Aqsa dua kali. Uh, sampai sekarang Ustazah masih paksa diri untuk mencari ibrah dia. Cari lagi, cari lagi. Kenapa Allah hantar kau pergi sana? Uh, cari lagi. Antaranya sahabat-sahabat sekalian, Masya Allah ya tuan puan, antara masjid yang kami ziarahi kat sana, dekat satu tempat namanya Hebron, adalah Masjid Khalil. Ha, kan? Masjid uh, Ibrahim orang panggil lah. Atau Masjid Khalil. Ya? Yeah? Dalam Islam, ada tiga masjid yang disebut secara dalam hadis kan? Ya? Yeah? Maknanya kena ada kesungguhan untuk kita pergi ke sana. Iaitu Masjid al Haram, Masjid al Haram, Masjid Nabawi dengan Masjid al Aqsa. Ini disebut. Tapi ada ulama' yang yang menambah plus one. Tambah lagi satu. Sebagai nak menggambarkan utamanya masjid yang lagi satu ni. Iaitu Masjid Khalil. Walaupun tak disebut secara nas tapi ini maknanya pandangan ulama lah. Kok, adalah masjid lain yang keempat apa dia? Maka mereka melihat paling utama masjid yang tu. masjid Khalil. Jadi bila pergi kat masjid tu tuan-tuan puan. Ustaz melihat ni pandangan ustaz saya. Zam melihat a uh, tentera Israel mengawasi masjid tu lebih dahsyat daripada Masjid Al-Aqsa. Di atas, di bawah, di celah, di apa semua ada sistem dan pasukan tentera dia. Lagi susah nak masuk. Lagi lagi lagi. Jadi mula-mula saya -mula pun tak faham kan kenapa dia bersungguh. Dan dia cari jalan lah nak bagi alasan kenapa dia mesti meningkatkan kawalan di situ sebab berlaku pembunuhan pada satu pagi Jumaat dalam bulan Ramadan kalau tak silap Ustaz ya. Waktu subuh orang tengah sujud tuan-puan datang dua ke datang tiga orang tembak semua yang sedang sujud bercurah melempah darah lah masjid tu mati. Saya ingat berapa beratus ke berapa puluh yang mati. So itu menjadi tiket kepada Israel nak bagi tahu masjid ni perlu kawalan keselamatan. Pada puak-puak juga yang boleh bunuh. Jadi pergi kat sana tuan-puan sekalian. Di sana masjid tu, dia masjid tu tinggi. Bawah dia tu gua. Tapi kita tak dapat masuk gua tu. Kita cuma boleh tengok ada satu lubang. Kita boleh tengok cahaya kat gua tu. Kita tak boleh masuk gua tu dah. Ya? Jadi dalam tu gua yang uh, dikatakan. Ya? Dan mereka ni ada hujah dia lah. Situlah dia uh, makam Nabi Yaakob, Nabi Ishak, Nabi Yusuf, Nabi Ibrahim. Terkumpul. Ya? Terkumpul kan keluarga Nabi Ibrahim kan? Ya? Tu semua anak-anak Bani Israel. Jadi uh, terkumpul kat situ. Jadi ini adalah keluarga para nabi yang menjadi pertikaian Yahudi juga. Kan mereka pun sama kan. Ini nabi dia. Macam itulah. Mereka ni cuma tak nak aku Nabi Muhammad SAW je. Nabi lain dia akur. Dia Lepas tu dia tukar-tukarnya ajaran tu. Ya? Yeah? Jadi yang saya nak sebut ni tuan-puan. Uh, Musafir tu yang macam mendekat yang kita Ya Allah ni Nabi Ibrahim kan Ni Nabi Yusuf Ini uh, Nabi Yaakob Nabi Ishak Isterinya Sarah apa semua kan uh, Isteri kepada Nabi apa Nabi Ibrahim kan Ustazah melihat balik semula Doa-doa Nabi-Nabi tu Jadi kalau tuan puan perasan Nabi Ibrahim ada berdoa Wa alhiqni bisalihin itu doa Nabi Ibrahim. Nabi Yusuf juga berdoa dalam surah Yusuf wa alhiqni bis salihin ayat 110 ataupun 101 kalau tak silap. Maksud wa alhiqni bis salihin ni adalah ya Allah gabungkanlah aku dengan orang-orang soleh. Gabungkanlah aku dengan orang-orang soleh. Siapa yang berdoa tu? Nabi kalau kita fikir dah sampai tahap Nabi, Buat apa dia nak doa lagi? Gabungkan aku dengan soleh. Dah kamu tu soleh. Orang patut bergabung dengan kamu. Faham tak maksud Ustazah? Tapi kenapa para Nabi berdoa Allah merendah dirinya? Wa alhiqni salihin Kita tengok surah Yusuf. Ayat 101. Ya? Surah Yusuf ayat 101, tengok dulu, takut 110 ke? Sebab ini adalah ayat yang Dia tanya sahabat ustazah Dia nampak dia kuat sangat jiwa dia kan Dia kata dia amal ayat tu Jadi ini pengalaman orang lah kan Surah Yusuf Ah ha, betul lah 101. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألهقني بالصالحين Doa Nabi Yusuf. Kalau Nabi Ibrahim tu dalam surah Syuara tak silap Ustaz Zahir tapi saya tak sempat nak tengoklah. lah. Uh, uh, apa ni? Waja'an li lisa nasidqin fil akhirin. Ah, ha, tengok lagi hujung-hujung ayat tu kan. Uh, Nabi Ibrahim juga minta supaya digabungkan dengan orang-orang yang salih. Ini menggambarkan apa tuan-puan sekalian? Kerendahan hati. Tawaduk. Ah, Ya Allah, gabungkan aku dengan orang soleh. Padahal itulah yang soleh. Ya? Itulah bapa ambiaknya. Kan, bapa kepada Nabi, Nabi-Nabi kan, Nabi Ibrahim ni kan, rangkaian bawah keturunan tu ramai yang Nabi. Tapi masih berdoa supaya digabungkan dengan orang yang soleh. Kena kat kita, baru tahajud lima malam, dah rasa orang lain kena bergabung dengan kita. Kita ni, leader spiritual leader <laughs> macam mana tu ya kena rasa ya Allah aku tak ada apa-apa pun kecuali pinjaman daripada Allah